itu dia. Hello guys and assalamualaikum and welcome to my channel, channel YouTube Zati Aris Dylan. Jangan lupa tekan butang subscribe, okay? Thank you for support. Hello guys and welcome back to my channel. Okay, korang, untuk kali ini saya nak main game Roblox. Kali ini saya nak main game Cheese Escape Horror. So dalam game ni kita kena cari cheese, lepas tu kena komplikan mission-mission yang dia beri, dan juga kita akan dikejar tikus gergasi. So jangan buang masa, jom kita pergi, jom. Let's go. Alright, let's go. So, dalam game ni, kita kena... Ah, nampak tak tu? Oh, besar weh. Nampak tak tu? Kita kena berjaga-jaga supaya tak dikejar tikus tu. Ya Allah. Dia memang cepat je korang. Kalau dia tikus tu memang cepat buat kerja. Jadi, korang kena jaga-jaga. Kalau korang dilanggar oleh tikus tu, mati. Ah, jadi, kita kena berhati-hati. Bila nampak cheese, kita ambil. Alright, first cheese dah dapat. Okay. So sekarang ni saya kena cari cheese. Oh tu dia, tu dia. Okay, jaga-jaga korang, jaga-jaga. Eh, cukup tak, cukup tak, cukup tak. Ya Allah. Astaghfirullahaladzim. Aku baru jejak kaki keluar, dia dah masuk balik. Ya Allah. Uish. Oh, kena lari, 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 lari. Lari, lari, lari. Oh, boleh lari lagi. Cepat, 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 cepat. Jangan lari. Safe zone. Wih, bahayalah dia ni. Tak apalah, sebab dia pergi sana, saya nak pergi sana dulu. Okay, jom kita cari cheese yang kedua. Cheese apa? Cheese berdebar. Aduh. Okay, sekarang ni nampak tak pintu-pintu ni? So, dalam pintu-pintu ni, kita kena... Kita kena cari kunci tau. So macam mana nak dapat kunci tu, korang kena explore tempat ni. Dekat dalam ni dia ada banyak tempat. Okay, so, macam nampak tangga tadi. Okay, bukan, bukan kat sini, bukan kat sini. So bila korang nampak tikus tu, korang kena berjaga-jaga supaya saya dapat rasakan kehadiran dia. Adakah dia dekat depan tu? Bukan. Okey, dia jauh. Okey, saya dah dapat cheese yang ketiga. Yes, saya dah dapat kunci. Bagus. Jom kita naik tangga ni. Oopsie. Oop. Okey. Kita naik tangga ni. Okey, bila naik tangga, jalan-jalan-jalan. Oh, ada pintu lagi. Okey, jom. Kita tengok. Ush, gelap ni. Alright, Chen. Nampaknya ada cheese lagi. Dah 4 cheese. Okay, ni ada satu pintu mangga biru. So, nanti kita kena cari pintu tu lah. Kunci warna biru untuk pintu warna biru. Sekarang ni saya cuma ada green key sahaja. So, di sini... Weh, ada... Eh, ada lubang. Oh! So, saya kena... Oh, ni pintu ni. Okay, okay, okay. Saya dah ada kunci. Yes. Saya dah lepas. Okay, jom. Kita pergi. Kenapa dia senyap je? Okay, so di kedai komplikan kod nampak tak ada 4 nombor. 2, 4, 8, 3. Salah, kita cuba terbalik pula. 3, 8, 4, 2. Betul, yes. Jom. Tu cheese ke apa? Oh, lampu. Okay, okay, kita kena jalan ikut lampu ni. Let's go. Gelap eh, tak nampak apa. Ikut je lampu ni tu. Ah, lampu ni tu. Ikut je lampu tu. Ikut, jalan terus. Apa ada kat ujung dia ni? Oh, oh, saya nampak macam kunci hijau. So, ni pintu. So, saya nampak. Ambil kunci dulu. Lepas tu, ambil cheese. Saya dah balik ke sini. So, oh, itu ada kunci biru. Sini ada. Eh. Oh, okey. Oh, saya kena turun sini. Ah!
mati. Aduh, ya Allah. Alright, okay, jom. Aku tikus tu masuk sini. Okey, kita kena cari pintu merah. Pintu merah dekat sini. So, saya nak cari pintu yang warna merah ni. Yes, red key. Good. Oh, saya dah jumpa. Betul apa saya nak buat? Oh, okey. Saya dapat kayu. Oh, mesti tikus tu ada kat sini. Wih, nampak macam dia tak beredar lagi dari situ lah. Dia berlega-lega kat situ. Oh, dia dah jauh. Macam mana saya nak keluar dari sini? Jap. Eh, tikus macam tahu je saya ada kat dalam bilik ni. Nampak tak? Dia macam dekat situ. Bergegar-gegar ni, maknanya dia ada dekat situ. Aduh. Ada dah jauh. Jom. Aduh. Okay, jom. Kita pergi cari tempat yang nak tuju. Okay, masuk sini. Kitchen. Okay, sekarang ni saya dah jumpa pot. So, bila saya dah jumpa pot, maknanya saya kena... Why are you running? Pergi tempat tadi. Lari. Adakah saya akan mati? Oh, nasib baik saya terlepas. Saya lepas korang. Dia tak dapat kejar saya. Adakah saya akan selamat? Saya kena terus naik tangga ni. Oh, yay. Lega korang, saya lepas. Okay, so saya kena... Okay, keluarkan bot tadi kot. Sebab tadi kan ada macam... tempat yang... kita nak lepaskan. Eh, alamak. Tapi... ke sini tempat dia. So, sekarang ni saya kena keluarkan green key. Saya kena masuk sini balik. Saya kena masuk sini. Okay, lepas tu saya kena ikut lampu ni. Aduh, seram pula bunyi dia ni. Oh, ni tempat apa? Oh, terbalik lah. Kejap. Saya kena terus lah kan. Okey. Alright. Oh, ni jalan keluar dia. Eh, saya kat mana? Oh, ada jalan baru weh. Oh. Okey. Ini tempat yang baru, so kita... Aduh, kenapa dia jadi macam ni ya? Saya tak nampak lah. Okay. Aduh, ada jalan kecil pula. Saya kena... Okay, cun. Alright, cun. Cun. Yes. So... okay, saya kena jalan sini. Oh, ada cheese itu. Tapi saya kecewa. Kenapa kamera saya macam ni? Kenapa saya tak
panjat je tangga ni tadi lah. Ya Allah. Okay. Cheese yang 6. So lepas tu, saya kena gimana? Saya kena turun dan keluar balik. Oh, okay, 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 okay. Saya dah jumpa. Yes. So saya boleh jalan terus dan dapat kunci biru. Finally. Okay, blue key. Blue key ready. Aduh, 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 mana dia, mana dia? Pergi ke safe zone, safe zone. Okay, sekarang ni target kita. Kita nak pergi ke pintu warna biru. Dah dah jauh. Okay, jom. Saya rasa pintu, pintu biru tu kat sini. Mana tadi ya pintu biru tu? Ini merah. Oh, mana dia? Okay, saya tak jumpa saya. Okay, kita kena cari pintu yang ada mangga biru. Eh, mangga biru tu bukan dekat atas tadi ke? Haa lah, dekat atas tu lah. Oh, ada cheese lagi. Yes, sekarang saya dah ada. Oh, saya kena simpan ni. Okay, 7 cool. Biru tadi, oh, dekat atas. So, saya kena pergi ke safe zone. Oh, green key. Dah tetapkan green key. Saya kena balik ke safe zone. Saya kena pergi ke... matilah saya kalau saya ada ni. Oh, si baik. Selamat. Okay, okay, okay. Kita tunggu dia jauh-jauh sikit daripada pintu ni, dan baru kita pergi. Aduh, tikus ni. Tengok dia macam tahu je dia boleh gelegar dekat situ. Biar dia jauh, dia baru kita keluar, okay? Okay, Jun. Okay, Jun. Kita dah jauh. Eh, apa cakap tu? Lari, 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 lari. Matilah saya. Okay korang, so far saya dah main dah game ni. Saya tak dapat nak habiskan game ni. Saya gagal, saya dah dapat kunci dan semua tu. Tapi game ni memang menarik, okay? Kalau korang ada kawan-kawan, korang nak main dengan saya, korang boleh add saya. Mungkin kita boleh main bersama satu hari nanti kan? Ah, manalah tahu kan? So korang boleh tinggalkan je ID korang di bahagian komen, okay? So, bagi saya game ni best. Korang boleh main, enjoy and jangan dikejar tikus. So, sampai di sini sahaja. Jangan lupa untuk tekan button subscribe, like and share. Bye! Bye.